Hai. Kebanyakan kita sedang bekerja di rumah. Bekerja di rumah bukanlah mudah. Banyak gangguan yang perlu kita hadapi, terutama gangguan dari kucing. Kenapa kucing suka duduk atas laptop dan ganggu kerja kita? Pertama, kucing sukakan tempat yang berhaba untuk memanaskan badan mereka, terutama masa waktu sejuk. Kedua, kucing mahukan perhatian dari anda. Mungkin anda sibuk dengan kerja dan tidak bermain-main dengannya. Ada juga kucing yang cemburu, anda lebih memberi perhatian dari laptop dari memberi perhatian padanya. Ketiga, kucing ada sifat ingin tahu yang tinggi. Kucing mahu tahu dan belajar, benda apakah di hadapan tuannya. Keempat, kucing hanya mahu berada dekat dengan anda. Ini memberi keselesaan pada kucing anda. Kelima, kucing anda tahu anda telah bekerja kuat dan lama. Sudah masanya anda perlu berhenti kerja sekejap, berehat dan memberi kucing anda makanan. Sekiranya kucing anda mengganggu anda semasa bekerja, bangkukan kucing anda. Dengan cara ini, ia mendapat perhatian semasa anda bekerja. Ataupun, letakkan sebuah kotak kosong berdekatan dengan laptop anda. Kucing sukakan kotak dan tak akan ganggu anda lagi.